Dan yang kedua ni lebih comel daripada yang pertama. Yang kedua lebih comel, hak tengah-tengah ni. Dan saya rasa hak ni lah bagi orang yang nak pahala lebih lagi ya wah yang kedua ni. Nah, ayat yang kedua ni. Iaitu niat supaya tidak berbeza. Nah, sahaja aku semaya sunat khusus. Nah, ataupun sahaja aku sunat gahna bulan. Nah, orang panggil kalau maya berimeh pun jadi makmum, jadi imeh, mesore. Nah, orang panggil pun maya sore, niat maya sore. Kalau Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Maka yang kedua, cara yang kedua ni, faksa ni, cara yang pertama. Yang paling pendek, patut mudah buat, orang boleh buat belakang. Baik. Cara yang kedua, ialah, dalam satu rakaat tu, nah, ia ada dua berdiri dan dua rakaat. Ada dua berdiri dan dua rakaat. Lagu mana? Jadi, kita niat ketika takbir tu, saja aku semaya sunat khusuf, dua rakaat kerana Ta'ala, Allahu Akbar. Maka, baca doa iftitah. Nah, buat lepas tu, baca Fatihah. Lepas ada baca Fatihah, baca surah. Ikut kita nak baca surah mana pun, ikut. Kalau kita ingat. Ikut. Pendek-pendek pun tak apa. Buat lepas baca surah sudah, rakaat. Rakaat. Dan tasbih biasa seperti kita semaya waktu. Seperti kita semaya sunat biasa. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nah, tiga kali. Lepas tu, kita bakit. Bakit mari berdiri pula. Nah, bakit mari berdiri pula. Betul. Baca Fatihah pula. Ha, tu. Sebab tu, dalam satu rakaat, ia dua kali berdiri dan dua kali rokok. Dua kali berdiri dan dua kali rokok. Saudara semua. Nah, maka lepas dah kita baca Fatihah, baca surah, kita rokok. Bakit daripada rokok ni, kita baca Fatihah pula. Nah, baca Fatihah, lepas tu baca surah. Nah, tu. Lepas tu, rokok. Nah, tu. Rokok, bakit mari, iktidal, maka turun sujud. Sujud tu biasalah. Dua kali dah, maya biasa pun, sujud dua kali dah. Nah, aduh. Kalau itu ia belik di sining sikit ya. Nah, aduh dia. Belik di sin sikit saja. Sebab apa? Dalam satu rakaat ia ada dua berdiri dan dua rakaat. Dan setiap diri wajib kena baca Fatihah ataupun surah tu sunat ya. Tak saya baca apa tak apa. Nah, aduh. Kalau itu saya ulang sekali lagi bagi orang yang nak wah ni. Sebab ni lebih sempurna, lebih tinggi, lebih banyak pahala daripada buat bentuk awas ni seperti semaya sunat hajat begitu saja. Nah, tapi bagi orang yang tak boleh buat hal ni, bahasa balik bahasa payah, buat hal pertama saat ni pun tidak ada masalah. Jadi, kita baca Fatihah, lepas ada kita takbir, doa iftitah, baca Fatihah, lepas tu kita baca surah, lepas tu kita rokok, nah, lepas tu bangkit daripada rokok, baca Fatihah pula, nah, lepas tu baca surah. Nah, jadi dua diri, dua rakaat. Lepas tu turun sujud. Nah, yang pertama duduk di antara dua sujud, lepas tu sujud yang kedua, lepas tu bangkit mari rakaat yang kedua. Rakaat yang kedua. Tu maka wak supaya rakaat saat ni, wak seperti rakaat pertama saat ni, iaitu baca Fatihah, baca surah, rakaat. Lepas tu bangkit dari rakaat, baca Fatihah, baca surah pula sekali lagi. Nah, tu. Lepas tu turun sujud. Dua kali baca at-tahiyat, buih salam, sudah. Itu dia. Ini bentuk semaya, bentuk yang kedua. Yang lebih comel, lebih baik daripada bentuk yang pertama yang kita rayak saat ini. Tapi dua-dua tu boleh buat belakang. Nah, baik saudara semua.